Yang Di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menzahirkan ucapan tahniah kepada Dr Masliza Mahmod. Ia susulan pelantikannya sebagai Profesor Madya bagi Perubatan Kardiovaskular di University Oxford, United Kingdom. Istana Negara dalam satu hantaran menerusi Facebook berkata, Sri Paduka turut menzahirkan rasa bangga ke atas kejayaan Dr Masliza. Beliau melakar sejarah sebagai wanita pertama Malaysia dilantik ke jawatan itu di universiti yang berprestij. Al-Sultan Abdullah turut mengucapkan selamat maju jaya kepada Dr. Masliza dan mendoakan semoga beliau dilimpahi kejayaan cemerlang berterusan dalam bidang kardiologi. Dr. Masliza, 47 tahun yang berasal dari Johor, kini menganggotai jawatan kuasa pemandu pasukan petugas penyelidikan kegagalan jantung British Society of Cardiovascular Magnetic Resonance.